Kerajaan Negeri Sabah akan mengambil alih kuasa kawasan lia bekal elektrik daripada Kerajaan Persekutuan selepas persidangan khas DUN dijadual hari ini. Pada dasarnya, Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim sudah memberi lampu hijau kepada Sabah untuk mengambil alih kawasan lia bekal elektrik mulai 1 Januari 2024. Menteri Ekonomi Rafizi Ramli nafi dakwaan kononnya proses eKYC iaitu memuat naik suar foto dan kad pengenalan untuk pendaftaran sistem padu ambil masa 3 hari. Sebaliknya setakat ini, ia hanya mengambil masa kurang 5 minit untuk disahkan. Portal info banjir JKM maklumkan jumlah mangsa banjir di dua negeri iaitu Kelantan dan Pahang terus catat penurunan. Sehingga 6 pagi Rabu, hanya 48 mangsa ditempatkan di 3 PPS. Laporan penuh di saluran 501 dan astroawani.com.